Abe, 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 kamu kakak ya. Kamu ke kami. Bye. Bye. Apa, Boy? Oh, no. Mami. Jaya. Ini Jaya. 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 Paket nenek, nak paket, nak paket. Nak paket, paket. Bye. Hello. Nasaan si Ethan? Thank you. Nasaan si Ethan? Nasaan si Ethan? Ethan. Sing and dance. Okay, study. Sing and dance. Study muna. Study. Dali, Sing and dance.